Kisah gangguan orang Minyak merupakan satu kisah tradisi yang masyhur di kalangan masyarakat Melayu yang diceritakan secara turun-temurun sejak zaman dahulu sehingga ke hari ini. Namun kisah gangguan orang Minyak ini bukanlah hanya kisah tradisi dan mitos semata-mata. Sebaliknya, ia benar-benar pernah terjadi di beberapa buah kampung di salah satu daerah di negeri Pahang. Menurut laporan dari keratan akhbar ini, ianya jelas menunjukkan peristiwa gangguan ini berlaku di beberapa buah kampung di daerah Rau, negeri Pahang. Walaupun menurut keratan akhbar ini, gangguan orang Minyak ketika itu tidak dapat diselesaikan oleh beberapa orang pawang, namun menurut sumber lisan dan para pengkaji sejarah negeri Pahang, gangguan orang Minyak yang menyerang daerah Rau ketika itu dapat diselesaikan oleh seorang tua yang handal dari daerah Jerantut yang dikenali sebagai Pawang Nong. Pawang Nong atau nama sebenarnya adalah Haji Nong Taib bin Santan, merupakan salah seorang pawang dan pahlawan yang banyak berjasa di negeri Pahang. Dilahirkan di Kampung Sempiat, Tanjung Besar, Benta, di daerah Kuala Lipis pada tahun 1874 Masihi. Ada juga pendapat yang mengatakan beliau dilahirkan pada tahun 1882 Masihi. Gelaran pawang yang diberikan kepadanya adalah kerana kemahiran beliau di dalam menyembuhkan pelbagai jenis penyakit melalui ilmu perubatan tradisional Melayu. Kehebatan keilmuan Pawang Nong dapat dibuktikan apabila beliau telah berjaya menghentikan gangguan orang Minyak yang telah mengganggu penduduk di daerah Lipis dan Jerantut, Pahang. Menurut cerita lisan, setelah beberapa orang bomoh tidak berjaya menghentikan gangguan tersebut, akhirnya para penduduk kampung memutuskan untuk meminta bantuan daripada Pawang Nong. Menurut kenyataan daripada anak kepada Pawang Nong, walaupun ketika itu Pawang Nong telah mengetahui mengenai gangguan tersebut, tetapi beliau tetap berpegang kepada pantang larang ilmunya, iaitu tidak perlu mencampuri urusan orang lain kecuali apabila dijemput. Diceritakan, setelah dua kali pertembungan yang berlaku di antara Pawang Nong dan juga orang Minyak, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, keilmuan Pawang Nong dapat mengatasi ilmu hitam yang diamalkan oleh orang Minyak tersebut, sehingga menyebabkan pengamal ilmu hitam itu meninggal dunia. Dikatakan Pawang Nong mengenali pengamal ilmu hitam itu yang juga merupakan penduduk tempatan. Akan tetapi beliau merahsiakan identitinya demi menjaga air muka dan maruah kaum kerabatnya. Pawang Nong ditakdirkan meninggal dunia pada 10 November tahun 1977 Masihi. Jenazah tokoh dan pahlawan bangsa Melayu ini dimakamkan di perkarangan Masjid Ulu Ceka, Jerantut, Pahang.